Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sempurna pasti jaya. Yang berbahagia Dr. Idris bin Hussein, Yang Dipertua PIBG SMK Putra Perdana, Yang Dihormati IR Zulkarnain bin Osman, Jurutera Awam Profesional, Tuan Haji Yazid bin Misnan, Human Resource Senior Manager Air Asia, selaku panel jemputan kita pada hari ini. Yang berusaha Puan-Puan Kirani binti Wan Muhammad, penolong kanan Petakbiran. Puan Nur Fadani binti Mat Isa, penolong kanan Had Murid. Puan Riza binti Jupri, penolong kanan Kokriklem. Encik Khairuddin bin Osman, penolong kanan Petang. Encik Muhammad Zaidi bin Masri, penolong kanan PPKI. AJK PIBG, ibu bapa penjaga, guru-guru serta murid-murid yang dikasih sekalian. Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa kerana dengan limpah kurnia dan rahmatnya dapat bersama-sama kita berada dalam satu majlis ilmu iaitu Bicara Inspirasi Kejaya Bersama Ibu Bapa Tahun 2021. Anjuran bersama PIBG SMK Putra Perdana dan Unit Bimbingan dan Kaunseling. Program ini bertujuan agar murid-murid mendapat inspirasi untuk menjadi insan yang berjaya seterusnya meningkatkan motivasi dan semangat untuk belajar. Diharapkan semua penonton Dapat kekal sehingga ke hujung program Kerana ada kuis berserta hadiah yang menarik Yang akan diberikan kepada pelajar yang dapat menjawab Dengan betul dan pantas Diingatkan juga kepada para pelajar Dan hadirin sekalian supaya mengisi link Kehadiran yang akan dikongsikan di dalam ruangan komen Dari semasa ke semasa Jadi pastikan uh, penonton uh, Lihat juga di ruangan komen Kerana kita akan sharekan link kehadiran Di dalam ruangan komen Hadirin dan hadirat Yang dikasih sekalian bagi menambahkan keberkatan majlis pada hari ini marilah sama-sama kita mendarah tangan mengaminkan bacaan doa al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi rabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. أمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم سلمنا وسلم ديننا وسلم توحيدنا وسلم معرفاتنا وسلم أرواحنا وسلم سادنا اللهم عفنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة واصرف عنا بحق القرآن العظيم ونبيك الكريم شر الدنيا وشر الآخرة اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا كما ربيانا صغيرا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الارض بنور شمسك ابدا ابدا برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم انا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إنا نعوذ بك من البراس والجنون والجزام ومن سيء الأسقام اللهم يا دافع البلاء ادفع عنا هذا الوباء والبلاء والمرض والشدائد والمحن بلطفك يا لطيف إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير ربنا حبنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين وجعلنا للمتقين اماما ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه بارك وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على ال المرسلين محمد رب العالمين امين امين يا رب العالمين حضرين sekalian saya mahu kali pihak majlis mengalu-alukan ke panel kita pada hari ini iaitu panel kita yang pertama IR Zulkanain bin Osman, Jurutera Awam Profesional dan panel yang kedua ialah Tuan Haji Yazid bin Misnan, Human Resource Senior Manager AirAsia Okay, selamat datang Tuan uh, Cik Zulkanain boleh beri kata-kata luan Ah, ha, terima kasih tuan moderator. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua, terutama kepada para pelajar. Saya ucapkan ribuan terima kasih kepada pihak sekolah mendengar kebangsaan Putra Perdana. Terutamanya para pendakbir SMK Putra Perdana sendiri, unit bimbingan dan kaunseling dan juga PIBD SMK Putra Perdana kerana telah menjemput saya selaku salah seorang ahli panel untuk program Bicara Ekspresi Kejayaan ini. Yang pada saya merupakan antara program yang baik Uh, bagi pelajar-pelajar kita ni lebih nampak ada tujuan mereka selepas tamatnya zaman persekolahan. Terutamanya pada pelajar yang insya Allah uh, yang kepada lepas set nanti. Uh, itu saja dari saya. terima Tuan kasih Haji. Tuan panel kita, Cik Zulkanain. Seterusnya yang kedua Tuan Haji Yazid boleh beri kata-kata luan kepada murid-murid dan penonton semua. Silakan. InsyaAllah. Insya-Allah, insya-Allah. Uh, assalamualaikum salam sejahtera kepada semua. Uh, saya sangat-sangat berbesar hati ya, berbangga kerana dijemput untuk menghadiri uh, acara ini. Uh, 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 saya sangat berbahagia dan berterima kasih pada pihak uh, PH uh, Counseling dan PIBG Sekolah Menengah Kebangsaan Putra Perdana di atas jemputan ini. Saya tak tahu kenapa saya dijemput uh, tapi saya dengan uh, uh, saya sangat I'm really looking forward uh, untuk share lah apa yang dapat saya insyaAllah uh, uh, insya Allah untuk ibu bapa dan guru-guru juga. Okay. Terima kasih. Baik, terima kasih Semoga kedua-dua panel kita selamat datang diucapkan kepada kedua-dua orang panel kita yang segak lagi bergaya pada hari ini. Terima kasih juga kerana sudi meluangkan masa bersama bersama kita dengan program pada hari ini. Baik, sebelum kita menghayati intipati perkongsian ilmu daripada tetamu kita hari ini, saya ingin mengucapkan sebuah sedikit latar belakang panel kita. Baik, jadi panel yang pertama, IR Zulkanain bin Osman. Jawatan sekarang adalah jurutera awam profesional telah berkhidmat sebagai jurutera selama 22 tahun sejak tahun 1999 sudah pasti banyak pengalaman dan kemahiran yang ada pada beliau yang kita mungkin um, kita boleh kongsikan bersama dengan dia. Beliau juga telah berkahwin dan merupakan bapa kepada dua orang cahaya mata. Anak-anak beliau juga merupakan pelajar SMK Putra Perdana. Berasal dari Johor Bahru, kini menetap di Taman Putra Perdana. Okay, itu dia sebetulnya berkaitan dengan Encik Berkenain. Manakala panel kita yang kedua ialah Tuan Haji Yazid bin Misnan. Jawatan sekarang adalah Human Resource Senior Manager Air Asia. Berkhidmat bersama Asia sudah tujuh tahun sejak tahun 2014. Pengalaman kerja sangat luas. Di mana beliau sebelum ini pernah berkhidmat dengan syarikat Intel, Motorola, Agilent Technologies dan kini Air Asia. Beliau telah berkahwin dan merupakan tiga orang cahaya mata, dua orang lelaki dan seorang perempuan. Hadirin, hadirat sekalian. Jadi pada hari ini kita akan membicarakan tentang kerjaya di mana kita ingin melihat dari aspek hala tujuh pendidikan hinggalah ke dunia pekerjaan. Tentunya para pelajar tertanya-tanya dahulu Encik Zukanain dan Tuan Haji Yazid ini bersekolah di mana? Mengambil aliran apa? Dapat bercakap semasa SPM dahulu? Lepas sekolah mendengar menuju ke bidang mana pula kan? Jadi boleh tak Encik Zukanain menceritakan data belakang pendidikan supaya murid-murid murid nampak perjalanan pendidikan tersebut sehinggalah menjadi jurutera awam profesional sekarang okey banyak sekali terima kasih mempersilakan uh, terima kasih kepada tuan moderator kita cikgu yumayunos okey datang mengatakan berikan saya lah saya pada awalnya saya mendapat pendidikan uh, sekolah rendah di sekolah rendah kebangsaan ngeheng johor baru daripada darjah 1 hingga darjah 6 kemudian saya melanjutkan pelajaran di sekolah mananya Permohonan tampoi Johor Bahru dari tingkatan satu hingga ketika tiga Masa pemenangan ni form one, form three Saya dalam bidang aliran perdagangan sebenarnya Okey, perdagangan Kemudian uh, saya teruskan pengajian saya di sekolah menengah teknik Johor Bahru 3 tempat 4 ke 5 uh, Di sini saya dalam aliran teknikal Kemudian uh, lepas SPM saya 3 bulan berada di Maktab Sultan Abu Bakar Johor Bahru Tekatan merendah tiga bulan sebelum saya melanjutkan pelajaran di University of Malaysia pada tahun 1994 dalam jurusan uh, kejutan awam uh, itu saya seringkas saya punya akademik lah Yes. yes. No. Okay, Cik, Cik Zulkarnain mungkin ada soalan kuis yang nak diberikan kepada <coughs> penonton kita. Oh, ada kuis eh? <laughs> ha. Oh, kalau gini saya bagi kuis sekejap boleh tak? Ya? <laughs> <laughs> okay, kuis saya mudah saja. Kuis saya soalan pertama. Uh, di manakah saya bersekolah semasa di tingkatan 4 dan 5? Mudah saja. Okay. di manakah Jadi saya penonton. bersekolah? Ha, semasa di kita empat dan kita lima. Ah, Okey, itu ada yang jawab tu Aisyah Nur Insyaurah. Sekolah menengah Aisyah teknik Aisyah Nur baru. Insyar. Sekolah teknik Oh, uh, oh pelajar Aisyah Nur Insyaurah eh. Okey, tepat ha. tepat betul betul. Sekolah ni saya sekolah ni. Sekarang ni junior saya Ustaz Abid lah. Dia junior 10 tahun daripada saya. Dia pun sekolah sini tu. Ha. Okey, betul jawapannya tu ya. Betul betul betul. Okay. Ha, betul. Okey, terima kasih kepada pelajar yang menjawab kuih tu. Terima kasih kepada Encik Zulkanai. Seterusnya, saya beralih kepada panel yang kedua iaitu Tuan Haji Yazid bin Misnan. Bagaimana, bagaimana pula dengan latar belakang pendidikan Tuan Haji Yazid sehingga jawatan sekarang sebagai human resource punya manager ASU. Terima kasih Tuan Haji Yazid. Uh, latar belakang saya agak mm, agak berkecelaru ya. Uh, so saya nak tanya dengan dengan, dengan para hadirin yang ada dalam ni, kalau tengok muka saya ni, tengok agak-agak apa perka satu perkataan yang um, uh, yang menjej, uh, menjelaskan uh, pribadi saya. Satu perkataan saya. Selain pada handsome lah, saya tahu handsome, tapi yang lain pada yang tu ya. Okay. Uh, saya nak tengok apa respon, uh, apa yang bila nampak muka saya, apa yang tergambar pada you all ya. Apa yang you nampak dekat kami, dekat, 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 dekat saya. Tegas. Okay, betul. Uh, ni, ni mesti kawan anak saya ni. Dia, dia, sebab dia orang dia kata saya tegas. <laughs> Okay. Um, okay. Macam dia kecat. <laughs> Allahuakbar. Okay. Uh, uh, belatar belakang saya. Uh, saya kata belatar belakang saya agak berkecelaru sikit. Uh, sekolah rendah saja saya ada empat sekolah. Ha? Huh? Empat sekolah-sekolah rendah. Uh, di Sabah, di Johor, di Pahang dan di Sarawak. Ha? Huh? Kemudian uh, uh, sebab bukan kerana sebab saya nakal kena pindah sekolah tapi sebab ayah saya di dalam tentera jadi kami berpindah randahlah sepanjang tu. Uh, kemudian saya dapat berpeluang untuk menetap uh, menetap di satu tempat semasa sekolah menengah saya masuk MRSM Kota Baru di mana saya uh, ambil uh, peperiksaan SPM di sana. Mata pelajaran saya yang terbaik orang kenal saya sebab saya uh, saya terel uh, Modern man ya yeah, modern math so yang tu adalah pencapaian terbaik saya dalam masa MRSM Kota Baru uh, selepas pada itu, saya melanjutkan pelajaran saya uh, ke Southern Illinois University di Amerika Syarikat uh, selama 5 tahun saya habiskan uh, degree saya dalam finance selama 3 tahun dan saya tambah lagi 2 tahun uh, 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 dengan uh, buat sendiri uh, atas biayaan sendiri untuk mendapatkan um, master in business administration uh, uh, of focusing as uh, specializing in finance uh, pada tahun 1990 ya yeah? uh, so itu sedikit uh, pendedahan uh, uh, latar belakang saya dalam segi uh, dari segi um, uh, pendidikan ya yeah? uh, terima kasih kepada <laughs> minat bikers Okay, baik hati Okay, active. Chinese look. Okay, very common. <laughs> terima kasih kerana siapa yang membagi uh, membagi uh, feedback tu ya. Thank you so much. Itu saja uh, Cikgu Yun. Okay. Baik, terima kasih diucapkan kepada Tuan Haji Yazid di atas pengurusan latar belakang pendidikan beliau. Hadirin hadirat sekalian, Patah ada menyatakan tak kenal maka tak cinta saya ingin beralih kepada slot kita yang kedua iaitu kita akan ketahui dengan lebih lanjut berkenaan dengan perkongsian pekerjaan, pengalaman bekerja, deskripsi kerja cabaran yang ada dalam dunia pekerjaan yang diterbuhi oleh ahli panel sepanjang kerjaya beliau kita mulakan dengan Encik Zulkarnain dahulu dipersilakan Encik Zulkarnain untuk berkongsi dunia pekerjaan okey terima kasih kepada moderator kita Cikgu Yunus Uh, saya, kerjaya saya ni sebenarnya bermula awal lagi. Di peringkat sekolah sebenarnya ni. Aha, jangan terkejut. Saya pada form 1 lagi saya dah bekerja. Maknanya cuti sekolah satu, uh, sorry maaf. Di Johor masa tu cuti sekolah adalah hari Jumaat dan Sabtu. Dan bila Jumaat Sabtu ni saya akan bekerja di sebuah kelang, kantin kelang eh. Kerja saya basuh pinggan tu. Ha, saya duit-duit pocket lah. Duit, -duit, -duit poket, eh, belanja sekolah. Ha, kerja saya bermula tu lah. Basuh pinggan di kantin. Kelang. Ha, kemudian masa antara tinggal ha, si form 3 lah. Ya. Kemudian ha, sambil menunggu result SRP. Macam zaman saya ni dulu SRP. CJ rendah pelajaran. Ha, menunggu result SRP. Saya bekerja di Kelang Asan Jawa. Ha, Kelang Asan Jawa eh. Sebab saya asal Johor baru. Muka pun memang ada jauh-jauh sikit. So Asan Jawa ni memang melekat di hati saya lah. So saya kerja saya mencuci botol. Ha, sebelum botol tu nak digunakan pakai dekat air sanjaw, saya kerja saya di department saya cuci botol. Cuci botol. Okey, kemudian aa, selepas saya aa, lepas SPM sambil menunggu result SPM, saya kerja kilang di bahagian engineering. Satu kilang di Johor Bahru, saya di tadi engineering sebab mana? Saya gunakan sijil 20 sekolah teknik Johor Bahru. Sebab di teknik, sekolah teknik, uh, saya antara subjek yang saya ambil adalah technical drawing. Technical drawing dia, dia berkias kepada lukisan binaan, lukisan mekanikal dan elektrikal. So, uh, saya dapat baca lah lukisan mekanikal. Sebab tu lah majikan di Kelang tu, uh, bagi saya uh, kerja di Departemen Engineering lah. Alhamdulillah masa tu gaji dalam 800 agak besar lah. Tahun 93 saya ingat saya. 93 gitu. Okey, uh, lepas tu saya belajar dan juga uh, bermulanya saya sebagai jurutera ni setelah saya grad pada tahun 1969 saya berkhidmat di sebuah firma OMK Jurutera Perunding Kenyambahan daripada tahun 1969 hinggalah tahun 2003 eh, sebagai jurutera awam masa itu lagi baik, maknanya junior lagi lah kemudian saya uh, 2003 ke 2004 mula saya join satu syarikat perunding Tech Big Mac yang berada di Shah Alam selama hampir setahun. Selepas so, tu saya berpindah pula ke another company contractor iaitu Sigma Jalas Engineers Berhad yang berada yang terletaknya di USJ uh, selama 4 tahun 2004 sehingga 2008. A uh, lepas tu saya bertukar lagi tempat kerja. Ha, bertukar ni bukan sebab uh, bos tak suka. Bukan, bukan. Maknanya kita ada peluang dan juga kita boleh menambahkan pengalaman lagi. Saya bekerja di Perunding Gah Padu terletak di Shah Alam. Daripada 2008 sehingga 2000, 2012. Sambil-sambil eh. tu uh, saya ambil exam, ambil ujian untuk mendapatkan uh, site, Engineer Professional IR uh, kemudian saya 2013 dapat saya dulu saya dapat uh, saya membuka firma saya sendirilah lah ZBO Consultancy yang lebih pada memberi khidmat uh, juta uh, awam dan struktur okay, itulah kerja tersaringkan uh, lagi <coughs> segi kejayaan saya ni kalau anak-anak anak-anak saya panggil anak-anak kepada -anak, pelajar ni anak-anak ada apa yang mungkin saya di bidang saya Jutera awam ni pada dasarnya adalah Merangka, mereka bentuk struktur bangunan Dan juga infrastruktur Tingkahnya gini, paling saya berumur sudah Anak-anak cuba tengok bangunan sekolah okay, Sekolah sendiri nampak tangga Nampak uh, tiang Nampak beam, kan? atas tu beam kan? Itu adalah kerja arkitek Dia memberi konsep Kerja saya pula mereka bentuk dalaman. Berapa saiz uh, besi nak digunakan pakai, uh, berapa konkrit, kekuatan konkrit, dari segi foundation macam mana adakah kita pakai jenis uh, footing ataupun kita pakai file foundation. Okey, faham eh? Dan juga paling mudah, paling mudah sekali lah. Cuba kita ingat kita tumpu badan. Di luar ni, anak cik kita ni, kita akan tentukan bentuk mata, hidung, uh, mulut, tangan semua, kaki semua kerja saya sebagai engineer, saya kena buat satu calculation kiraan saya berdasarkan uh, piawai yang ditetapkan oleh BT standard 8110 atau kan kita pakai Europort eh. Ha, saya akan uh, kira kekuatan uh, tulang, kira kekuatan uh, dalaman, jantung semua. Itu guna engineer ni sebenarnya. Ha, itu engineer kerja saya lah. Okay. Dan uh, sebagai jurutera sebenarnya Uh, ada dua, untuk kaca ni ada dua Satu bidang konkrit kaca konkrit dan juga steel Kalau tuan-tuan ataupun anak-anak murid tengok uh, Ini antara projek saya Ini projek Jabatan Audit Negeri Perak Yang saya reka bentuk pada tahun 2005 uh, 2005, ini Jabatan Perak uh, Next uh, Ini pandangan juga Jabatan Audit Negeri Perak Ini antara salah satu projek ke kerajaan yang saya pernah saya terlibat sama lah untuk ni. Uh, untuk uh, projek ni saya terlibat juga selain pada projek kerajaan saya juga terlibat dengan projek swasta maknanya macam projek perumahan oleh klien saya pernah dulu ada uh, Sandabi Gatri. So uh, itu antara projek perumahan lah. Uh, ini uh, projek Balai Polis Teluk Paling Magarang. Kita uh, di Banting Teluk Paling Ini juga uh, salah satu projek di, di bawah Bukit Aman ni. Ha, ni projek lama saya ni. Okey nampak? Ha, dia engineer, engineer ni dia seronok kerja dia. Kerja dia seronok. Dia berkhidmat kepada masyarakat. Ah, ha, ni masjid kampung lindungan. Saya design sekali. Tahun 2007 saya ingat saya ni. Kalau pergi kampung lindungan. Ha, itulah sekurang-kurangnya kita ni adalah sikit amat jariah sikit ni. Ha, Alhamdulillah lah saya kau ni? Ha, ah, Baik, baik. Cuba tengok flag kedua tu. ada uh, lepas dia. Dalaman, dalaman. Uh, dalaman masjid kita. Ha, uh, ni. Nampak? Uh, nampak luas kan? Uh, kalau siapa yang ada kesempatan pergi ke apa masjid lindungan ni, ha, uh, pergi singgah masjid kamu Bila tengok masjid, ingat saya. <laughs> uh, dia sebab dia long span. Dia bukan luas. Saya ingat saya dalam lebih kurang 20 meter. Ruang maknanya besar ni. Dia punya kawasan dia utama ni. Ha, uh, saya design ni. Tapi design ni adalah Arkitek ni konsep tapi saya dalaman tiang macam mana, kekuatan, besi, kan? Okey. Itu aja. Dan juga cabaran kalau saya rasa uh, ni yang ni adalah balai polis simpang pulai di simpang pulai Perak lah eh, juga di dah eh? Okey, sebagai ada yang nyatakan tanya saya ni, apakah apakah cabaran bekerja sebagai jurutera Ha, ini. Okey, sebenarnya setiap pekerjaan yang kita buat memang akan ada cabaran masing-masing. Okey, dan cabaran ni tidak sama satu sama lain. Mungkin saya engineer saya cabaran saya gini, ada engineer lain cabaran sama cabaran dia lain. Okey, antara cabaran yang selama saya bekerja 22 tahun ni pertamanya jadi engineer ni kita kena ada satu due date lah. kena kerja due date. Bayangkan, ada satu ketika tu uh, di tangan saya, majlis bos saya suruh siapkan ada projek dalam berkurang dengan saya, lima ke enam. Ke due date saya, saya kena kejar. Due date tu saya mana saya nak design mana perlunya saya buat perbincangan dengan pihak autoriti mananya saya nak jumpa client okey ada kali saya tengah buat-buat tu komputer rosak ah sebab uh, kita kerja ni menggunakan komputer dengan bantuan software uh, untuk lukisan uh, autocad untuk design saya masih pakai esteem plus lah untuk design RC lah. Uh, RC ni reinforcement concrete. Okay, komputer rosak. Bayangkan macam mana. Kita dah, apa nama, klien dah kerja. bos dah tanya. Tiba-tiba komputer rosak. Ah, tak pening kepala tu. Okay, kepala ribaknya saya masa tu. Saya ingat. Masa tu baru ke 2005, 2006 gitu lah. Saya ingat tu. Ha, bayangkan eh, anak-anak eh. Tapi macam mana saya menangani masalah ni? kena sikap tenang saja. Nah, tenang apa pun masalah, kita kena tenang. InsyaAllah akan ada jalan punya saya sebenarnya. Okey, yang, pernah saya hadapi bila berurusan dengan pihak tertentu maknanya uh, sebagai jutera, selain daripada kita buat reka bentuk, kita kena berurusan dengan pihak PBT, kena berurusan dengan pihak jenis bahkan submission. Kita jumpa dia lah, kita cara kita ber, kata berbincang secara yang terbaik lah lembut maknanya. Um, dia kata dengan secara diplomasi eh, bukan emosi. Kita kena let like, cool saja. Tuan, uh, saya datang ni, saya nak buat uh, submission plan projek presiden sekian. Kita kena lembut tuan. So, ada kalanya cabaran ni, oh dia tak layan. Nah, tu cabaran tu sebenarnya tu. Cabaran, kita nak nak tahu cara nak tackle dia punya emosi orang ni. Cabaran pada saya, pada saya. Ha. Nah. Okay, yang ketiganya, cabaran yang tanya bila kita dapat saya ni ya lah, dapat lukisan arkitek yang agak unik saya pernah unik dan complicated sebab kena faham ya eh? arkitek ni impact arkitek ni pada kami lah impact arkitek adalah mimpi ngeri untuk kami engineer <laughs> okey cuba tengok macam uh, bangunan Telikom uh, telekom rebung nampak ada bergulit uh, dia berpusing macam rebung eh telekom di bangsa tu wah wow, orang tengok semua cantik wah wow, menara rebung telekom tapi kami engineer yang nak design tu banyak perkara kena lihat. Dengan uh, structurenya dengan uh, kekuatan utama angin daripada structure, foundation dia sekali kedalaman. Semua ambil kira tu. Sama juga macam KLCC yang merupakan dulu pernah jadi uh, bangunan yang tertinggi di dunia, antara tadi di Asia. Sama juga, sama cantik. Bila bangunan cantik orang tanya, eh. Cantik betul lah. Siapalah kita ni, betul. KLCC tapi anda kata runtuh, apa katanya? Siapa engineer? Ah ha, saya tu. Ha maknanya tanggungjawab sebagai jurutera ni amat besar, bukan hanya dekat pada nama tak. Kalau anda kata bangunan tu runtuh, ha, saya akan dipertanggungjawabkan sebab kami jurutera ni terikat dengan satu akta iaitu akta jurutera 1967 dan kami semua berdaftar di bawah uh, lembaga jurutera Malaysia. Ah, dan kami terikatlah dengan polisi akta undang-undang peraturan yang perlu kami patuhi lah. Jika apa berlaku, kami akan dipertanggungjawabkan. Sebenarnya. Tapi kepada mananya, sebenarnya saringkas kerja engineer pada saya seronok. Walaupun pada awalnya, kerjaya kerja saya adalah ingin menjadi pegawai tentera. Tapi dah macam mana rezeki mendapat jadi jurutera ni Alhamdulillah. Saya jadi Um, patutnya saya macam masa Form 4 tu, selepas SRP tu niat saya, saya nak apply masuk MTD maknanya Maksat Tentera Darat eh. MTD sebagai untuk Form 4 tapi saya trial masa bersifat SRP tu saya main-main saya main-main saya uh, so saya dapat kerja singkat saya dalam 18 kot, 19 saya main-main lah Rupa-rupanya bila dia keluar lepas result percubaan tu dapat iklan eh, uh, nak masuk MPD kena pakai percubaan SAP. Ah, saya agak kecewa lah. <laughs> saya kecewa. Uh, kecewa lepas tu sebulan lepas tu ada exam SAP. Saya buat main-main juga. Jawab main-main sebab terkilan tak dapat masuk MPD sebab cita-cita awal saya lah ingin menjadi pegawai tentera sebenarnya. Uh, lepas tu lepas jawab SAP tu ambil result saya terkejut. Jawab kata tanya. Eh, Cikgu ni macam flekirkan saya ke ni, saya buat main-main Saya dapat aggregate saya ingat dalam sebelah gitu lah gitulah. Sebab tu dengan Rida tu saya apply teknik lah Okay, Aa, lepas tu yang teknik eh, bila di sekolah te uh, teknik kita dahas ke UTM dengan Cabang-cabang engineering saya nampak tu uh, Tauran ni jadi engineer awam Itu saya fokus untuk menjadi engineer awam Maknanya pada anak-anak bila kita ada target kita pun fokus Dan apa kendak-kendaknya bila untuk jadi engineer ni untuk sama belajar engineering uh, di UTM saya tengok antara subjek yang dia beri penekanan adalah matematik. Uh, matematik moden, matematik tambahan dan juga fizik. Selain daripada saya ada ambil uh, lukisan apa engineering, technical engineering drawing. Itu uh, tu je yang paling utamalah. Tapi kena juga score macam SPM, bahasa Melayu kena credit semua. Tapi subjek core untuk engineering ni adalah matematik modern, matematik tambahan dan juga fizik. Kalau ada lukisan engineering ni satu kelebihan lah. Sebenarnya. Okay. Uh, seronok memang seronok. Sebab kita jadi gini ni kita boleh pergi ke mana. Kita saya projek saya yang pernah saya kendali. Daripada pada yang nampak ni simpan pulangnya balai bomba. Saya pernah ke Sabah. Saya pernah ke Terengganu. Bawunan KWSP Terengganu. Saya design. Uh, Kolej Fungsi Mara Bandar Penawar antara projek saya, banyak lagi. Kalau macam masjid juga, kita yang ada buat masjid kebunyian, kampung kambung dunia tu dan juga masjid Bukit Kapar. Ha, itu cabaran-cabaran je -cabaran lah. Dan seronoknya itulah Sebab kita pergi kerja, kita dibayar. Paket kapal terbang, bos bayar. Ha, macam ni contoh lah ni, Bauna ni. Ini banglo ni. Banglo ni dia di Uh, kampung sungai Kuala Sungai Baru di sini je dia konsep moden. Dia konsep moden campur dengan tradisional. Ah ha, nampak luar ni tengok ni, ni arkitek punya konsep tapi di dalam ni tiang berapa saya semua kerja saya pening kepala sebenarnya. Ah ha, kalau anda kata runtuh saya perlu menjawab. Ah ha, itu. Tapi memang adik-adik. Mana adik-adik? Semua jadi engineer ni. Engineer ni. Okey, kalau ada apa-apa soalan nak tanya pada saya, boleh? Baik, okay, terima kasih kepada Terima kasih ya, eh, kerana sudah berkongsi pengalaman bekerja tersebut Semoga pelajar-pelajar dapat mengetahui dunia pekerjaan juta dengan lebih jelas Mungkin Cik Tukanen boleh kemukakan satu soalan kuis kepada murid-murid Ah, -murid. -murid tu kuis lah Penonton kan? kita Ah, Ni masjid, beri... ah, okay. Ya, kuis. ni kuis. kuis, saya berdasarkan gambar ni Ah, gambar ni. Soalan saya. Senang ke? Di manakah lokasi sebenar jejata sini? Uh, dah terletak dekat hampir tujuh belah lapan tahun ni. Eh. Ha, uh, so, saya mudah ya. Di manakah lokasi sebenar dia jantas ini? Ini projek maknanya ni kalau segi engineering, ya, engineering ni dia panggil uh, steel trusses, Ha, put, lah kita design ni. Steel lah kita design. Pada juga kepala saya nak design ni. span dia dalam tingkat saya ni projek tahun 2006. Dalam 35 meter ya, span ni tiang-tiang. Ha, siapa boleh jawab ni? Ha, jalan pucung, jalan okay, pucung depan sangat. Dia jalan buat... pucung kan Dia ada clear ni. Ha. Dia ada kurukan satu. Pucung luar lah. Ha. Apa? Siapa ni? Hayati Ahmad pucung ah, ha. pucung luar. Ha dia betul-betul ada clear dekat dengan bangunan yang selalu kita pergi ni. Pucuk utama dekat sangat, besar sangat. Dia ada clear, dia satu bangunan. Ah cuba ha, ah, Cikgu Yuna bagi gambar yang ada lori tu. Yang ada sandbox tu. Ha, ah, tu so, saya nampak tu. Ha, ah, Haji Singh. Ah, Tesco. Tesco mana tu? Ah Tesco mana tu? Jalan Puja bukan. Jalan Puja selalu, selalu general. Saya cakap, di mana lokasi sebenarnya? Tesco mana tu? Tesco Syah Uh, tesco Kuala Terengganu jauh sangat. Ha. Uh. <laughs> tesco Kajang tu. <laughs> ah <pun>. Tesco Kajang <laughs> tu tak, tak tak tahulah tu mana nya. Ha, ni uh, projek ni uh, tahun 2006 lama dah. Alhamdulillah. Ha itu Farah Ali ada, di... Ali ada Farah Ali Rahman. Ya? Ayah? Jalan Bandar Bukit Pocong Utama dekat dengan Tesco. Farah ha, Ali ah, tu. Tengok, tu. Ah itu yang paling tepat sekali ah. saya nampak ni uh, ah, siapa yang pertama ni Tesco Bukit bucung dia ada ah, Aina Haziqah, siapa apa dia baru. Ah uh, tu. Bagi dengan Tesco Bukit bucung. Yang, dia... yang paling awal tadi, tengok tu jawapan dia. Hmm. Ada yang lagi awal ya? Ah tu Aina saya tengok di sini Aina. Ah ni ya Syed, Syed. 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 Aman Nabil daripada awalnya. Apa lagi? Yang rama-rama. Tesco Bukit Pucung rama-rama. Rama-rama. Tesco Bandar Pucung bukan. Dia sebenarnya terletak di Tesco Bukit Pucung. Ah, ha. Tesco Bukit Pucung sebenarnya. Lokasi yang kita lalu kan. Betul tak? Ha. nampak di kepala atas kepala je. Tapi tak pasal. Kan? Ha. dah lebih kurang 17 lapan tahun ni. Terletak di atas tu. Alhamdulillah. Okey eh. Tak ada apa-apa okay, guntur. Okey. Okay, okay, Ya? Uh, itulah kerja ini ada nampak simple. Apa ni? Apa nama tuan moderator? Nampak saya cakap ya, struktur ni nampak macam mudah tapi untuk hmm. fikirkan kekuat, apakah sens besi perlu dipakai, join dia bolt semua tu, dia ambil kira semua tu. Banyak faktor-faktor angin. Hmm. Ah ni lah gunanya ilmu fizik. Uh, paling asas fizik adalah F sama dengan M. F sama dengan M darah A betul? Ah uh, daya sama dengan? Ramis tu berat kalau ingat A, e, percutan ke apa A, e, kelajuan lah. Itu lah. Asal mahal tu. Fizik, ilmu fizik tu. Oh. Benda tu asal dikembangkan ya, jadi imaginary Ya, tu kan apa? Saya tunjuk ni pada untuk para anak-anak kita pada pelajar. Supaya bila cikgu terangkan belajar di kelas atau sekarang ni PDPR. Jangan terlalu kata orang tu uh, terlalu statik. Nampak satu hala. Cuba kita bayangkan apa cikgu ajar tu dengan dunia nyata. Baru kita nampak lah ilmu yang dia ajar pada kita, insyaAllah kita akan mudah faham. Benarnya. Ha, itu yang saya praktikan dulu lah. Ha, kita, hmm. kita bila cikgu tengah di depan, kita bayangkan apa sebenarnya. Ha, insya InsyaAllah. Dan juga jangan malu tanya lah. Nampak simple bangunan saya, saksi saya ni. Tapi banyak tu punya kata orang tu yang dapat dipelajari. Okay? Uh. Itu saja soalan saya. Okay. Itu pemenangnya Irina Syahira. Kita dah dapat. Baik, terima kasih kepada Encik Zulkanain atas perkongsian pengalaman bekerja tersebut. Semoga pelajar, -pelajar dapat mengetahui dunia pekerjaan jurutera dengan lebih jelas. Baiklah. Mari kita sama-sama mendengar apa pula pengalaman bekerja Tuan Haji Yazid. Mari apabila bekerja dan berinteraksi dengan orang ramai. Dipersilakan Tuan Haji Yazid. Mungkin okay. Tuan okay. Yazid boleh... Ya, yeah, boleh. InsyaAllah. Um, sebelum saya mulakan saya punya kerjaya tu, uh, saya terlupa nak tanya soalan. Tadi ya, tadi soalan saya untuk kuis ni, uh, semasa saya di sekolah menengah, apakah mata pelajaran terbaik saya? Uh, apakah mata pelajaran terbaik saya semasa sekolah menengah? Uh, cikgu tolong tengokkan siapa yang jawab ya. Itu adalah soalan kuis saya ya. Okey. Alright, cepat semua. Senang saja kan? Ah, modern math. Bukan bahasa Inggeris. Bahasa Inggeris saya bertergabu, cik. Bahasa Malaysia adalah subjek yang kedua terbaik. Okay? Ah, walaupun macam mana pun, sekarang ni bahasa Malaysia saya dah berterabu. Okay, bercakap pasal kejaya lah. kejaya. Masa mula-mula kecil dulu, ah, orang tanya saya, bila dah besar nanti nak jadi apa? So, Uh, uh, saya tak macam a a ar ya dia dah kecil-kecil lagi dia dah tahu dia nak buat apa saya tak saya tak tahu nak buat dia nak jadi apa masuk umur 8 tahun orang tanya saya nak jadi apa saya kata saya nak jadi bus conductor sebab apa kalau masa dulu masa dulu-dululah dan sekarang ni you all tak tahulah naik bas pun tak mungkin tidak kan well, dulu kalau bus conductor ni kerja dia dia check tiket dia boleh naik mana-mana bas dan turun mana-mana bas tak payah-payah apa pun dan saya suka pergi satu tempat ke saya bila balik kampung semua tu pergi satu tempat ke satu tempat naik bas kena bayar tambang tapi saya tengok dia ni cool ha? bas konduktor ni cool dia naik bas dia turun bas tak bayar-bayar so I take up nak jadi bas konduktor Kemudian masa umur 12 tahun cikgu Ilham saya dan cikgu Darjah 6 semasa ambil per interview untuk masuk mata Undang sains Mara dia tanya saya apa cita-cita saya saya kata bas konduktor dia kata jangan mengarut dia kata kamu kena jadi aa, kamu tak tahu nak jadi apa kamu cakap kamu nak jadi cikgu kenapa nak jadi cikgu saya tanya cikgu Ilham kenapa nak jadi cikgu cikgu kata kamu jawab macam ni saja sebab nak berbakti kepada agama bangsa dan negara Uh, so saya stick dengan nak jadi cikgu tu sampai sampai takkatan 4 ya sampai takkatan 4. Bila orang tanya nak jadi apa jadi cikgu sebab apa? Untuk berbakti kepada agama, bangsa dan negara. Okey. So masa umur, umur 16 tahun takkatan 4, a uh, kaunselor saya cikgu Fatanah cakap kat saya berdasarkan kepada a um, uh, pencapaian akademik saya, uh, macam saya cakap tadi, Modern Math alhamdulillah masa tu Modern Math saya kuat matematik saya kuat dan uh, macam uh, -Zul, uh, Encik Zul cakap tadi ya uh, matematik ni uh, kerana saya uh, saya punya subjek matematik ni kuat saya punya banyak pilihan saya punya banyak pilihan uh. so cikgu Fatihah tengok saya punya result dia kata kamu boleh jadi doktor system analyst and ataupun accountant okay so saya pun fikir fikir banyak apa kemudian saya saya uh, masa uh, masa tu uh, saya beritahu cikgu Fatanah uh, saya takut tengok darah dan kemudian saya tak pernah pegang komputer masa tu dan sebab tu saya pilih accountant. Dan accountant kebetulan dia hantar dia, dia, saya dapat uh, peluang untuk melanjutkan pelajaran di United States. Masa tunggu SPM tu saya kejap kerjaya saya yang pertama, kerjaya saya yang pertama masa uh, sema, uh, masa hidup saya adalah sebagai bellboy. Bellboy ni yang budak hotel yang buka pintu, angkat beg, uh, itulah ya. Yeah. So masa tunggu SPM itulah kerjaya pertama saya jadi bellboy. Memang saya suka sangat jadi bellboy tu sebab dia orang bagi tips. Ya? Angkat beg dapat RM1. <laughs> ha, kalau kalau yang baik-baik tu angkat beg je dia bagi RM5. So saya sangat-sangat suka. Okay? Uh, so uh, unfortunately uh, saya tak dapat jadi bus conductor. Uh, tak dapat naik bus free. Tapi sekarang ni saya boleh dah, saya naik kapal terbang free. Daripada satu tempat ke satu tempat. Uh, gambar yang saya tunjukkan ni, uh, ini adalah uh, oh yang ni masa saya pergi ke Uh, Jakarta. Pukul 6 pagi saya ambil flight ke Jakarta dan saya balik pukul sebelah malam saya balik daripada Jakarta balik ke KL ya. So, nasib tak baik tak dapat naik bas tapi dapat naik kapal terbang free. Okay. So, kejaya saya macam Cik uh, IR Zul, uh, memang berterabur. The next flight please. Next flight. Sebab saya cakap saya tak tahu apa saya nak buat sebenarnya. So, walaupun saya ambil finance semasa uh, uh, universiti, saya cuma buat finance cuma 6 bulan saja. 6 bulan ataupun tak sampai pun setahun lah 6 bulan saja ya. Kalau tengok di sini uh, latar belakang kejayaan saya, saya bermula-mula kali saya kerja uh, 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 masa saya di masa belajar, saya jadi student foreign advisor dekat uh, dekat universiti dekat Illinois. Uh, kemudian bila balik saya jadi uh, finance executive sekejap saja. Tak sampai pun setahun. Kemudian saya masuk Intel, uh, Intel Technology. Masa tu zaman Pentium lah ya masa zaman Pentium. So saya start kat situ pun sebagai planning, planning, business planning, tengok demand and supply untuk microchip. Masa tu, masa tu tengok demand and supply Pentium. Uh, kemudian saya jadi uh, masuk production line, uh, saya menjadi production manager, semua engineer, operator, technician semua report kat saya. Dan uh, saya cuma tahu yang saya ni adalah orang HR semasa saya umur 39 tahun. <laughs> Bila saya umur 39, 39 tahun, baru saya tahu saya ni orang HR oh, Sebab itu pun kawan-kawan beritahu, eh hey, Yazid you are very good with people Why don't you become in HR? So saya start kerjaya saya di HR semasa, daripada tahun 2005 Dan sampailah sekarang, ha? so, daripada situ saya pergi ke, uh, daripada Intel Saya mulakan tugas saya sebagai HR, menguruskan uh, sumber manusia ah uh, uh, sambung di Agilent iaitu uh, spin off ah Hewlett Packard kemudian dengan uh, Motorola dan sekarang ni di AIA Asia ya yeah? uh, buat masa ni di AIA Asia so tengok uh, dalam perjalanan uh, ke ke kerjaya saya ni uh, memang saya ambil masa untuk menentukan apa tapi sepanjang ke kerjaya ni walaupun saya finance executive ke business planner ke uh, saya uh, sentiasa uh, ada fikiran terbuka ya yeah? Uh, macam saya cakap lah tadi uh, alhamdulillah sebab saya punya matematik ee uh, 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 boleh kata strong dan matematik ni ajar saya macam mana nak tengok problem, nak solve problem dan sebagainya, dan dan seterusnya. So uh, uh, skill ni uh, adalah, adalah berguna dalam banyak-banyak bidang banyak area ya. Uh, so walaupun saya dekat manufacturing ke finance ke dan sekarang even kat HR pun saya rasa uh, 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 skill tu uh, sangat berguna. Ya, yeah. So uh, sekarang ni, uh, next slide please. Dalam kejaya saya sekarang ni, okay, hidup saya memang macam macam daripada sekolah rendah, daripada saya pilih kejaya sampai sekarang, hidup saya memang sibuk sangat, berterabur sangat. ya yeah. uh, Kadang-kadang saya pun tak tahu saya kat mana. Kadang-kadang saya bangun tidur uh, sebelum epidemik ni lah. So, saya bangun tidur, saya akan ambil masa seminit atau 2 minit saya tengok, aku ni kat mana ya? Kadang-kadang ada -kadang dekat Jakarta, kadang-kadang ada -kadang dekat Manila, kadang-kadang ada -kadang dekat Bangkok, Penang, uh, Penang, uh dan uh, kebanyakannya dekat Kuala Lumpur lah. So, uh, di Asia ni uh, bekerja dengan orang, orang dia bermacam-macam ragam. Bermacam-macam ragam. Tapi yang the best thing kalau you google pasal Asia, kita kaya dengan culture. Uh, cara hidup saya memang betul-betul. Keluarga saya, isteri saya dan saudara-saudara uh, saya Memang kadang-kadang dia, dia tak tahu saya kat mana. <laughs> Bila tengok dekat Facebook saya kadang-kadang oh dekat Indonesia, ada dekat ni uh, dekat. Saya ada team uh, dekat Indonesia, dekat Jakarta, dekat Manila, dekat Bangkok dan sebagainya. Uh, dalam seminggu tu kadang uh, dalam seminggu tu ke uh, selalunya saya akan ada di dua atau tiga negara yang berasingan. Selain daripada itu juga apa sejak kerja di Asia ni memang terdedah kepada Berbanyak aktiviti dan saya punya pilihan banyak ya banyak ah ha? um, kan malam pun kadang-kadang kena kerja per, macam kalau tengok dekat gambar yang bawah sebelah kanan tu uh, kena pergi ambil award untuk A Asia uh, lepas tu saya ingat masa ambil award tu pukul 9 saya baring award pukul 12 tu saya ambil flight ke Tokyo gambar sebelahnya uh, ambil uh, pergi, pergi jumpa kawan sebab hari jadi dia dekat dekat, dekat Tokyo uh, hari Sabtu saya uh, spend uh, apa saya habiskan masa dengan dia orang satu hari dekat Tokyo dan pada Sabtu malam je tu saya balik sebab uh, sebab ada ada kenduri dekat Pulau Pinang kat rumah saya kat Pulau Pinang. So memang uh, itulah style hidup uh, saya. Tapi uh, pada masa sama pada mas masa yang samalah saya didedahkan kerja ni didedahkan banyak panggil orang dan banyak bergaul dengan orang. Uh, We work hard, I work very hard And I also party very hard Macam you all tengok lah, saya ada bawa motor uh, Yang ni kalau tengok gambar Sebelah kiri atas tu Itu uh, masa gambar dengan team saya Semua pergi masa tu hari Jumaat uh, Semua nak ready nak party Dan kami party dengan, siapa tahu Siapa uh, ni uh, Artis di sebelah saya ni dari sebelah, uh, Atas sebelah kiri Artis tu, siapa tahu Siapa, siapa artis tu Ini uh, Okay, artis ni uh, adalah pemenang uh, Australian Idol lah, uh. guy for uh, uh, guy ya. Uh. Dia dia daripada Australia dia datang ke KL untuk bersama-sama party dengan kami untuk kami punya uh, kami punya event ya. Yeah. Pada masa sama juga saya pun Alham alhamdulillah sangat-sangat sebab uh, tugas saya ni juga bagi peluang saya bawa uh, keluarga saya mak bapak saya uh, pergi merata-rata tempat ya uh, yang terkini uh, yang terkini saya alhamdulillah saya dapat bawa mak bapak saya uh, isteri dan anak perempuan saya juga mak cik saya yang ber, yang jaga saya masa kecil pergi umrah uh, saya memang terharu sangat bila dapat dapat dia orang bawa bawa dia orang ke umrah In, dan ini berkaitan dengan kerja saya sebab kalau saya tak kerja dengan AA Asia nak pergi umrah tu susah sikit lah, tapi alhamdulillah dapat ya so ini adalah um, ke, cara kehidupan saya setakat ni memang penat tapi me, tapi menyeronokkan memang menyeronokkan macam Jezole tengok dia punya dia bangga dengan building-building uh, uh, tapi dia uh, enjoy it that so tapi saya enjoy ber, ber, apa uh, kerja dengan kerja ni sebab saya jumpa ramai orang dan saya bekerja dengan ramai orang Aa, dan uh, peluang dia merata rata ya. Yeah? So itu sedikit latar belakang uh, kerjaya saya, ya, yeah? okay. Um, so soalan, soalan kuis saya, okay, okay. So daripada nak jadi bus conductor, uh, sekarang ni jadi uh, dah dapat uh, naik bus free tak dapat, dapat naik uh, kapal terbang free. Uh, sepanjang ni boleh tak beritahu saya? Apakah pekerjaan pertama saya? Apakah kerjaya pertama saya? Okey, sila jawab dan cikgu tolong perhatikan. Bellboy, betul. Itulah kerjaya saya sehingga sampai sekarang. Pengalaman kerjaya pertama adalah Bellboy, betul. Dan uh, walaupun saya bebas, saya banyak belajar uh, masa tu dan saya sangat-sangat suka kerja tu sampai ke sekarang. Ya. So, apa yang saya nak katakan dalam kerjanya walaupun apa berjaya yang kamu buat, sama ada kamu jurutera, jurutera bellboy ataupun business analyst, financial analyst ataupun HR, there's always a positive side of it. There's always something that is fun about it. Yeah? tapi orang ada banyak cakap oh kerja ni teruklah tu ni, tu tak semua kerja memang tu susah tetapi uh, semua kerja memang susah tapi semua kerja ada kebaikannya ada yang interesting about it ya yeah? so saya nak uh, anjurkan pada uh, para hadirin kat sini apa-apa okay. saja yang kamu buat buat sesungguh hati dan jangan terlalu uh, tertumpu pada kerja saja perhatikan keadaan sekeliling dan Tengok apa peluang-peluang yang kamu, uh, kamu pula uh, Kamu yang ada ya Macam saya kerja kat sini, saya tengok ada peluang untuk keluarga saya untuk uh, Pergi tempat-tempat yang uh, banyak tempat lah pergi, uh, pergi Tokyo lah, Pergi Australia, things like that Saya biarkan dia orang, so ambil peluang tu ya So, tima, uh, tahniah kepada Yi Aini Yusof kerana pertama kali yang, yang cepat sekali jawab uh, Kerjaya pertama saya adalah Bellboy, okay Uh, itu sedikit perkongsian pasal kerjaya saya. Ada tak soalan apa-apa uh, uh, untuk ke, uh, berkenaan dengan kerjaya saya? Gementar nak bawa kapal terbang, uh, Hayati Ahmad. Okey. Um, Okey, saya akan ceritakan sekejap lagi. berdasarkan kata-kata motivasi, saya akan cover pasal gementar bawa kapal terbang ni. Ya? Okey. Ada soalan apa-apa? Itu saja pengkongsian saya, Tuan Moderator, Cikgu uh, Yun. Okey, terima kasih Tuan Haji Yazid atas pengkongsian kenaan dengan atas belakang pekerjaan yang Tuan Haji Yazid uh, alami sebelum ni. Sebagai bicara terakhir, eloklah sekiranya ahli panel memberikan kata-kata semangat dan nasihat kepada murid-murid agar mereka sentiasa bermotivasi dalam belajar dan mengejar impian masing-masing. Kita persilakan panel yang pertama, Cik Zulkanain, untuk ah terima kasih terima kasih juga you. Okey sebelum saya bagi pada Okey sebelum saya teruskan dengan kata-kata motivasi semangat kepada anak, -anak. kita ni uh, saya ingin tambah sikit pasal kejayaan saya lah. So, tadi uh, saya ada berkata cita saya pada awalnya ingin menjadi pegawai terdr betul. Okey, tetapi tak dapat pada itu, saya tak dapat masuk MPD uh, dan saya teruskan kerjaya saya sebagai jurutera. Tapi sambil saya bekerja sebagai jurutera uh, 22 tahun ni saya juga uh, adalah bekas uh, saya telik, saya menyertai pasukan pegawai sukarela eh pegawai sukarela, di bawah di regiment askar juta diraja selama hampir setengah saya 13 14 tahun saya berkhidmat sebagai pegawai tentera secara sukarela. Alhamdulillah lah, maknanya kurangnya saya menjadi ini dan juga saya jadi pegawai tentera di dalam regiment askar juta diraja walaupun sukarela 13 14 tahun. Okey pada adik-adik anak-anak kita maknanya sini kita boleh buat kalau kita bijak menguruskan masa kita berdisiplin, insyaAllah aa uh, kita boleh buat kerja lebih daripada uh, lebih daripada satu dalam masa dalam masa yang sama okey saya kerja sebagai jutera saya berkhidmat sebagai pegawai tentu sukarela di rejimen askar jutera aja selama 13 tahun lah tengok saya sekarang ni saya dah besaralah dalam untuk regimen apa tentu supaya alhamdulillah. Okey, uh, berkenaan dengan motivasi yang katakan ya kita sudah maklum bahawa anak-anak kita sekarang ni dalam keadaan mood PDPR. eh, mood PDPR yang pada saya anak saya sendiri jugalah. Ah saya nampak jemu ya ni malah rajin tengok cikgu bagi adanya uh, kelas, adanya kerja rumah, pergi sekolah tapi nampak momentum tu agak slow. Momentum agak slow. Tu so, kadang-kadang saya nasihatkan pada anak saya, Petang-petang tu akak pergi keluar, jalan-jalan ambil tengok keadaan hijau kan. Jangan terlalu stres dengan pelajaran. Kita kena enjoy. Kita kena enjoy sebenarnya. Enjoy, enjoy. Kalau so, kita rasa seronok, fun. Eh, seronok kan dengan macam-macam lah. Sebenarnya untuk anak-anak kita kalau kita ni, sebenarnya jangan malu kalau kita ada masalah ke apa, jangan malu untuk berkongsi masalah dengan ibu bapa. Eh, lepas ni kita nak, macam mana kita nak jadi satu keadaan yang positif, Walaupun kita positif, pastinya kita akan ada masalah yang akan kita hadapi. So, uh, kita jangan malu bercerita, berkongsi dengan uh, a dengan siapa. Insya-Allah siapa akan fahamlah dengan masalah kita. Yang keduanya uh, cuba kenangkan pengorbanan ibu dan ayah kita yang membesarkan selama-masa kita selama ni. Pejam mata anak-anak, kita pejam mata. Apa yang telah mak ayah lakukan kepada kita membesarkan kita? pada kita kecil sampai kita sekolah ni. Kita mencari wang ringgit untuk sekolahkan kita, berikan makan minum, kan. Sekurang kita boleh fikir gitu, kita pejam mata, kita rasa tentak, kita mesti, oi, aku nak membantu, nak berjaya, aku boleh bantu keluarga aku, aku boleh bantu membalas balik jasa mak ayah aku ni. Ah, ha, nampak. Sekurang kita termotivasi sendiri secara positif, secara tak langsung. Okey? Yang keduanya, uh, yang semua, yang ketiganya kita jangan cepat rasa jemu atau putus asa uh, dalam satu perkara. Kalau tak dapat, cuba lagi, cuba, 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 cuba. Insyaallah akan ada jalan penyelesaian. Because uh, for me, is don't ever ever limit your challenge, but you must challenge your limit. Insyaallah, you akan berjaya lah. Jangan you rasa tak boleh, ah tak boleh lah. Contohnya anak-anak saya faham, macam sajak matematik kan? Matematik Ah, susahlah Susah-susah tak buat latihan, macam mana Kan, cuba Cuba, cuba, cuba sebenarnya Kan ha? Jangan putus asa Yang keempat ni, jangan malu bertanya Tak faham, tanyalah Tak faham, tanya Jangan malu Terutama pada cikgu, uh, jangan malu tanya pada cikgu Dan juga kawan-kawan pun Janganlah cuba, kalau ada kawan-kawan kita ni Tanya pada cikgu Kawan-kawan ni akan tanya, alah nak tunjuk pandai, nak, jangan gitu, jangan, jangan tak elok. Sikap yang gitu kita kena singkir kita kena buang. Kita maknanya beri support pada dia, ah, baguslah kalau nak tanya soalan tu. Aku pun tak dapat nak tanya soalan. Kita itu pada cikgu. Nampak air tu? Jangan malu bertanya. Faham tak anak-anak? Ha betul tu, Juana. No pain, no gain. Wah, tu yang terbaik. Betul, betul, betul. betul. No pain, no gain. Kita usaha, usaha tanda kejayaan anak-anak. Sebab saya sendiri pun berusaha untuk uh, untuk saya berada sekarang ni lah. Bukan senang menjadi engineer pun. Uh, IR tu, pangkat IR tu. Engineer, Okey sebelum tu saya dah. IR orang tanya, apa tu IR? IR, IR. Okey IR tu sebenarnya engineer. Uh, maknanya uh, dia dalam bahasa Jerman. Engineer. Ha, ah, maknanya Jerman cakap engineer. Uh, IR dah ambil. Ejak uh, anda, I, N, G, N, I, E, U, R. Engineer. So, ambil awal uh, dan IR. Uh, engineer lah. Ah, ha, itu sebenarnya IR tu orang kata apa tu IR? Engineer sebenarnya. Okey? tanggungjawab jawab tu. So maknanya saya ni kena fokus tak jemu. Kalau ada contoh saya nak design satu bangunan, saya kena usaha, usaha, kendak, kendak. Saya nak cuba, cuba, cuba sampai berjaya. Dan bila dah siap drawing saya semua, saya design sendiri eh. Betul motivasi. So saya akan pastikan apa yang saya reka bentuk, saya apa lukisan saya keluarkan, kontraktor di tapak guna pakai. Ah, ha. Maknanya saya tak jemu lah. Dan juga dalam sama, sama saya sendiri tak malu bertanya pada senior-senior engineer saya yang lama-lama kan. Kita kata saya kata ya masalah walaupun saya dah hampir 22 tahun saya berkhidmat dalam kejayaan ini. Tapi ada perkara-perkara yang saya tak jelas ada pun saya tak pandang. Saya akan buat rujukan kepada sahabat-sahabat saya yang lain. Kepada senior-senior saya yang lain lah, dalam perkara ini. Kan anak-anak jangan malu bertanya. Jangan malu bertanya. Kerana malu buat tanya, sesat jawabnya. Okey. Badan juga sama kalau untuk sekarang ni kepada anak-anak yang ingin yang akan mengambil menduduki peperiksaan SPM eh insya-Allah tahun depan eh bulan 3 eh. Macam anak saya ni tahun 3 tahun depan eh SPM ni. Okey, sebenarnya untuk jadi pelajar cemerlang antara yang saya kongsi di sini, semua sudah maklum. Ah uh, pertamanya kena bijak uruskan masa. Okey? Kena bijak uruskan masa mana yang penting dan mana yang lebih penting kena uruskan masa. Waktu start pada awal pagi sampai sebelum nak tidur tu. Kena uruskan mana masa untuk belajar, mana masa untuk bermain, mana masa untuk menonton televisyen, mana masa nak main game. saya tahu sekarang ni zaman generasi Z sekarang ni main game. Anak saya pun main game. Saya tak masalah. Tapi saya kata anak saya main game bermasa. Bukan main game 24 jam. Tak ke mana pun. Sebab saya dulu pun zaman saya student pun memang saya main game. Main game komputer saya. Tapi bermasa. Saya main game dalam sejam dua jam. Tapi main game belajar. Belum seimbang lah sebenarnya. Kena maknanya kena bijak uruskan masa banyak anak-anak. Okey yang keduanya uh, perlu buat persediaan awal. Eh. Okey cara saya persediaan awal saya macam contohlah besoknya dah tahulah. Uh, dah tahu dah untuk subjek sejarah. Okey contoh. Uh, besok mungkin cikgu akan terangkan tentang penjajahan Jepun di Tanah Melayu. Contoh eh. So malam ni malam ni saya akan tengok dalam di mana muka surat yang pertama untuk uh, untuk pelajaran besok. Saya akan tengok dulu. Saya, saya tengok, saya tengok, saya tengok baca. So kurang-kurangnya saya dah absorb lebih kurang uh, maybe 30 40% lah daripada ilmu tu. Besok kelas cikgu tenaga lagi bertambah lah. Nampak tak? Itu kita kena buat persiapan awal lah. Dan juga saya nak untuk perpisahan. Nampak ada situ. Okey, masih main cara tapi cara saya gitu sebenarnya. Daripada dulu uh, dan juga sekarang ada gitu. Maknanya untuk sajak besok, mana tengok. Rujuk balik buku. Tengok, tengok, tengok. Ha, supaya kita dapat absorb apa yang lagi mudah. Besok kita terangkan, kita nampak. Yang ketiganya, perlu hormati. Hormati guru. ah ha, paling penting, guru, ibu bapa dan orang yang lebih tua. Kena faham, sama guru. ah ha, sehingga sini saya pun masih lagi hormat guru-guru lama saya dan masih lagi berhubung. Walaupun dah saya rasa hampir 30 tahun untuk saya tinggalkan zaman sekolah Alhamdulillah saya masih berhubung dengan guru-guru saya yang lama Sebab bagi saya uh, Kejayaan Kejaya guru ni adalah kejaya yang paling saya hormati Profesion yang paling saya hormati lah eh, ha, Kena faham tu sebenarnya kalau, kalau tak ada guru, siapa? Mana datangnya doktor? Mana datangnya engineer? Mana datangnya accountant? Mana datangnya pegawai komputer? Mana datangnya pilot? Ha, semuanya bermula dengan guru, hormatilah guru Kena faham tu anak-anak. Ah, -anak. uh, yang keempat, uh, kena orang kita kena siapkan segala ketugasan kerja rumah yang guru suruh kita buat dan tempoh masa kita dah tetapkan. Jangan tangguh-tangguh. Jangan tangguh-tangguh. Maknanya kalau cikgu kata kena hantar lagi tiga hari, kalau boleh siapkan awal. Kalau boleh. Kan? Ini dengan beberapa masa tengok nanti dulu lah nanti. Jangan. Itu tidak baik sebenarnya. Sebab perkara macam ini memberi impak negatif pada kita pada masa akan datang. Bertangguh, bertangguh, bertangguh. Jangan tuan anak. -anak. Okey, bersungguh. Dan terakhir maknanya berikan tumpuan sepenuhnya dalam pelajaran. Fokus. Sebab anda semua sekarang ni pelajar. Okey. Masalah dia untuk belajar saja. Okay. Jangan ingat lain, jangan. Yalah sekarang ni dengan zaman-zaman gadget, okay, zaman-zaman K-pop eh? K-pop macam-macam K-pop apa, BTS lah saya tengok kan? <laughs> saya ingat BTS ni bandar Tasik Selatan. Rupanya BTS nama kumpulan, kumpulan Korea eh. Ha, saya ingat BTS ni bandar Tasik Selatan. <laughs> okay, beri tumpuan anak-anak sebab uh, kelalaian, kelalaian yang anda buat pada hari ini menyebabkan anda akan menyesal pada kemudian hari. Kaya lah. Kena, kena faham tu. Kena faham tu. Kena gunakan. Sebab anda anda masih pelajar. Tumpukan pada pelajaran. Kan? Ya? Jangan uh, kata orang tu membuat kerja-kerja yang tidak faedah sebenarnya. Tak ada, tak ada makna sebenarnya tu. Semua tu. Okey. Soalan saya dapatkan. Uh, ada soalan kuis eh. Untuk ni. Soalan kuis saya yang terakhir. Kalau tak boleh je. Eh, Cikgu Yunus. Soalan kuis. Boleh boleh silakan soalan terakhir. Ah, Okey. Ah soalan terakhir. Okey. Soalan terakhir eh. Hmm. Ah sila nyatakan dua sahaja antara ciri pelajar cemerlang yang saya sebut yang telah saya sebutkan tadi. Ah dua. Tadi saya sebut lima eh. Ah nyatakan dua sahaja antara ciri pelajar cemerlang yang telah saya nyatakan sebutkan tadi. Ah. Oh. Wah, ini sampai mantap. Lima, sampai dia lima. Dia saya minta dua. Dia bagi lima. <laughs> saya punya Safrizal Ahmad Noh. Ya, ini kalau pelajar ni Ini kalau pelajar dia cikgu minta a dua dia bagi 10 ni. Minta dua. Dia bagi 5 Tapi sebenarnya tak menjawab soalan. Saya minta dua bagi 5 Macam mana tu eh? <laughs> Okey, balik kepada ya, ya. moderator kita. Okey, Cikgu Jina. Baik. Baik, terima kasih kepada Kenain atas kata-kata tersebut. Semoga dapat membantu meningkatkan motivasi murid-murid untuk mengikuti sesi PDPR dan belajar dengan lebih bersungguh-sungguh selepas ini. Tip-tip yang diberikan tu pun boleh kita jadikan panduan ya, murid-murid dalam berhadapan dengan situasi pandemik sekarang di mana kita kena PDPR belajar secara online. Jadi jangan, kata kuncinya jangan bertangguh dalam setiap aktiviti yang kita laksanakan. Hmm. Seterusnya saya mempersilakan Tuan Haji Yazid Bimisnah untuk menyampaikan nasihat beliau. Dipersilakan Tuan Haji Yazid. Terima kasih a uh, Cikgu Yun. Okay. Nasihat saya a uh, siapa-siapalah walaupun anak buah saya semuanya saya akan bagi satu nasihat yang sama juga ya. Uh, jangan jadi macam saya ya uh, walaupun sekarang ni saya ada kerja people banyak cakap oh you have a dream job uh, uh, semua orang nampak gembira dengan kerja saya semua orang suka kerja saya ya mak bapa saya suka dengan kerja saya sebab dia orang berjadi mana-mana anak-anak saya isteri saya suka dengan tugas saya memang it's a dream job memang sangat gembira dengan kerja ni uh, tapi yang tak nampak kerja ni memang susah walau apa pun saja yang kamu buat okey jangan saya kata jangan jadi macam saya Uh, saya masa kecil dulu umur masa 8 tahun saya punya dream untuk jadi bus conductor Okay, but uh, what I'm, I'm, uh, i'm asking everybody is uh, be uh, dare to dream dare to dream eh? uh, uh, set uh, target uh, ada ada dream yang tinggi-tinggi yang bagus-bagusnya eh? um, sebab apa sekarang, bos saya sekarang eh, Tansri Tony Fernandes adalah bos saya sekarang ni Uh, he is the guy lah. Kalau nak cakap pasal dare to dream ni, dia lah yang sekarang ni kalau tengok dia punya lifestyle, uh, dia punya cara, he is living he's uh, he living dia punya dream lah. He's living, in fact, dia living our dream. Our dream. When they can take up, everybody can fly and things like that. Um, memang uh, itu dia punya dream dan kita dah ter, dah capai dream tu ya. Yeah? Uh, jadi nasihat saya bagi semua jangan uh, jangan malu untuk dream. Kalau rasa-rasa tadi ada kata oh gayatlah nak bawa kapal terbang, kalau betul kamu nak jadi nak bawa kereta terbang, work towards it dare to dream ha? jangan dream sajalah dare to dream maknanya bersu, uh, mak maksudnya kena letak lah. contohnya uh, ni ada saya nak bagi uh, satu seorang sa, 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 sa pada rakan di tempat kerja saya lah ya uh, kita orang punya wonder boy uh, uh, first officer kugen uh. first officer kugen ni masa dia mula-mula masuk Asia dia adalah office boy dia adalah office boy. Mungkin kalau adik-adik ni mungkin tak set dream tu lah baik jadi office boy sebab office boy ni memang kerja yang tak glamour. Ya? Memang kerja yang tak glamour. Bari hantar surat, hantar barang Jerry and then things like that. Tetapi dia punya dream adalah untuk bawa kapal terbang. Ya? Dia tak tahu apa pun, dia tak ada, dia, dia tak tahu apa pun, dia punya pencapaian akademik pun okey saja tak ada financial support itu tapi bila dia kerja dekat Asia, dia kata dia, dia kata dia nak jadi uh, nak pilot dia nak bawa kapal terbang dan kami masukkan dia kepada uh, flying academy ha? dan dia ambil dia ambil dia dia punya skill tak banyak sangat ha? dia tak berapa right best dia ambil praksa untuk dapatkan lesen kapal terbang tu tujuh kali tujuh kali untuk dapat lesen uh, penerbangan ha? tapi tak kisahlah tujuh kali ke macam, daripada mana dia datang daripada office boy tapi sekarang ni he is flying the airplane ya yeah? dia adalah first officer kami ya yeah? dan uh, dan uh, dalam dalam uh, team kami pun kami banyak uh, kaum uh, kaum wanita banyak orang kata oh kerja pilot ni adalah untuk kaum lelaki tak again kalau macam uh, tadi ada ada seorang tadi adik katanya uh, kata uh, dia kata oh takut bawa kapal terbang No, saya uh, ada contoh, saya tahu banyak contoh, ya? banyak contoh uh, pilot perempuan dalam tim kami yang betul-betul berkaliber, uh, malahan dia orang lebih baik daripada kebanyakan pilot lelaki. Bukan setakat pilot saja, kalau tengok gambar yang kat tengah-tengah tu ya, uh, yang ni daripada pilot, daripada paramugari, daripada flight engineer. Yeah, flight engineer ni kalau dia orang terkait terkait uh, terflying kapal terbang tu tak boleh terbang tak boleh terbang lah kalau kapal terbang tu nak terbang dia orang yang dekat boleh okay kapal terbang ni boleh terbang ya yeah? daripada uh, daripada pilot paramedik uh, flight engineer semua perempuan ya yeah? semua perempuan so uh, kebanyakan saya saya rasa kebanyakan adik-adik uh, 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 wanita perempuan kata eh uh, wanita adalah terhad tidak ya yeah? tidak uh, so so to so, so, dream apa-apa nak buat pun dream to be that uh, then you uh, put effort you should be able to do that ya yeah? uh, yang latest sekali ya yeah? uh, dare to dream tu dalam company, dalam uh, dalam uh, company kami kami ada this dare to dream ambassador kebetulan Beberapa tahun lalu, kami uh, tanya Dato' uh, Azizo Kata, what's your dream? Dia kata, you want to be the best in the world You want to be the best cyclist Dan kami sokong, kami sokong dia Dan kami jadikan dia, kami punya dare to dream ambassador Ya, Alhamdulillah, baru-baru uh, ni Dia mengharumi nama negara kita, Malaysia Di peringkat Olimpik Dia adalah uh, antara uh, sprinter basikal yang terbaik di dunia Okay tapi kalau nak ikutkan, ada juga masa tu dia cakap, oh tak boleh nak compete dengan orang-orang Eropah. Badan dia orang lagi besar, tubuh dia orang lagi sesuai untuk basikal. Tapi uh, dia ada dream untuk jadi juara dunia. Dan Alhamdulillah, uh, okay, dia dah jadi juara dunia. So nasihat saya pada adik-adik, apapun saja yang you all nak buat, apa-apa saja yang you terfikir nak buat, usah ke atas tu. Uh? Dare to dream. Dare to dream. Kalau ada yang ada, ada yang nak dream jadi prime minister, dream to be a prime minister and work towards that, ya. Yeah? Itu adalah nasihat pertama saya. Set a high dream. Set a high dream and jangan pandang remeh pada diri sendiri. Jangan pandang remeh pada sendiri, diri sendiri, ya. Yeah? Macam saya dulu, saya kata, in fact, ada orang cakap, oh, okay, kejayaan ni, benda ni akan dia boleh buat pada untuk lelaki-lelaki saja, untuk perempuan saja. In fact, ada yang cakap, oh. Lawyer adalah untuk kaum India saja dan sebagainya. Tak, tak. Walaupun macam-macam saya, contoh pada saya. Masa dulu, masa saya, uh, saya minat bola voli Bola-bola, kebetulan tak ramai uh, Melayu, uh, kaum, kaum Melayu yang excel dalam bola-bola. Tetapi, dalam saya masuk bola-bola, saya wakil Intel dan kami berjaya menjadi Johan uh, uh, Vol uh, Malaysia Volleyball Federation ah ha, sekali dan saya dalam team tu. So tak tak kalau saya boleh buat semua orang boleh buat ya. Yeah? Okey, chase your dream betul tu by uh, ya. Yeah? So nasihat saya yang kedua, next slide please. Okey, that dream tu kita kena tengok kita punya attitude. Because kalau dalam bahasa Inggeris cakap your attitude not your attitude ya yeah, will determine your your altitude. Maknanya sikap kamu itulah attitude ya, yeah. sikap kamu adalah penting sikap kamu dan bukan kebolehan kamu akan menentukan kejayaan ya attitude tu ketinggian kejayaan kamu ya so sikap kamu kalau kamu ada dream kamu bersungguh-sungguh macam uh, first officer kuhan ya uh, dia punya sikap dia tak ada kebolehan sangat dia tak ada kebolehan akademik, uh, ke akademik uh, ke akademik dia terhad ya dia gagal tujuh kali ya tapi dia kenapa dia berjaya untuk untuk uh, untuk jadi first officer sebab dia punya sikap Ya. Yeah. Sikap kalau buat baru ni dekat Olimpik baru ni ya. Yeah. Dekat Olimpik baru ni uh, ada satu sprinter wanita perempuan, uh, perempuan 200 meter. Dia ada kebolehan, dia boleh menang uh, tempat pertama. Tapi dia pada dua, uh, 10 meter terakhir dia jogging. Kemudian orang lain pass dia dan dia tak berjaya uh, dia tak berjaya uh, untuk uh, layak ke pusingan akhir. Ya. Yeah. So that's what I kalau saya nak part eh, nasihatkan ke ada uh, semua yang ada kat sini ah huh? uh, your attitude sikap kamu tu pentingkan sikap kamu bukan kebolehan kamu kebolehan kamu mungkin tak akan uh, tak akan mendapatkan kamu ke, uh, ke arah kejayaan dia akan membantu betul kebolehan kamu akan membantu Tetapi sikap akan menentukan kejayaan kamu ya yeah? so itulah nasihat saya satu ada dua saja saya punya nasihat satu is dare to dream. Ya, yeah? dare to dream. And dream big. Dream big. Kemudian yang kedua, sikap kamu, your attitude. Ha? Huh? Uh, not your attitude bukan kebolehan kamu yang akan menentukan sejauh mana kejayaan kamu ya yeah? so itu nasihat saya pada para hadirin uh, sekalian kepada adik-adik dan ya so sekarang ni sekarang ni orang kata EMCO ada yang cakap tadi oh mood dia uh, mood dia kurang sikit rendah sikit huh? Bagi saya saya pun dalah MEAMCO kan tapi saya pilih mood saya sendiri I don't want to be uh, I tak mau jadi fikir apa uh, malah apa rasa down and things like that uh, pagi tadi bangun I, punya, I pilih I, I uh, punya attitude lepas saya subuh baca Quran then I pergi kayuh basikal ya uh. gambar yang saya tunjuk ni gambar saya kayuh basikal mountain biking ya yeah. di bukit yang paling kedua tinggi di Pulau Pinang saya tak ada kebolehan stamina saya tak ada apa pun saya dah tua uh tapi uh, sikap untuk kata okey saya nak cap, sikap kata tak nak saya nak sampai ke atas bukit tu huh? so lah pelan-pelan tak kisahlah tapi sampailah atas bukit tu so that's what i mean your uh, your mood semua tu semua adalah pilihan kamu ya yeah? dalam keadaan situasi sekarang ni ya uh, kata oh nak you feel down and things like that because you choose to be down okey uh, bagi saya saya tak nak feel be down saya buatlah uh, Uh, ni pagi tadi kayuh basikal, ni insyaAllah petang ni kalau boleh, saya nak start motor, pusing-pusing sikit, okay so, choose it's all up to you, huh? the dream is up to you, the attitude is up to you, uh, the attitude is also up to you, the altitude also up to you, okay kalau you nak positif benda-benda tu, dia akan jadi positif, kalau dia nak negatif, kalau kamu uh, nak kata, uh, nak negatif, dia akan dia akan jadi negatif, itu semua terserah pada kamu Okay. Uh, jadi Cikgu Yus, itu saja Cikgu Yun, itu saya punya nasihat kata-kata perangsang pada adik-adik uh, walaupun dalam keadaan yang sekarang ni, saya tahu memang susah bagi semua orang, tetapi jangan, uh, jangan, tapi jangan jangan ter terpengaruh okay? Uh, drive yourself, you pilih sendiri which attitude you want, I wish which, which mode you want to be you nak gembira ke, you nak sedih ke, terserah pada kamu, okay, alright So, soalan terakhir saya, soalan quiz saya ya. Soalan quiz saya yang terakhir. Okay. Um, apa soalan quiz saya? Okay. <laughs> soalan terakhir saya, apakah yang paling penting dalam usaha mencapai kejayaan? Apakah yang paling penting dalam usaha mencapai kejayaan? Bagi saya. Ah, pendek saja jawapannya tu. sikap atau attitude. Betul, sikap atau attitude. Ya? Yeah? Jai Tashri Ravindran eh. Cuba uh, naikkan nama dia. Yang okay. belum <laughs> Kenapa adik ni asyik asyik Jackie Chan, Jackie Chan saja. <laughs> okay. Ya, yeah. <laughs> yang lain cuma betul. Will, power, tu betul Willpower, power disiplin tu betul-betul. Cita-cita usaha betul, betul. Semua tu betul. Adab, masya-Allah. Itu memang betul. Walaupun kamu dah berjaya, please perhati adab seperti yang dia uh, uh, rasa cikgu-cikgu pun yang cakap okay. macam tu. Okey, tanya kepada okay. Izan okay. Abdul Razak. Ha uh, Izan Abdul Razak yang paling cepat jawab, apakah, uh, uh -huh. uh, apakah soalan saya apa yang paling penting dalam usaha mencapai kejayaan? Uh, jawapannya adalah attitude ataupun sikap. Ya, terima kasih. Okay, uh, Cikgu Zun, uh, Cikgu Yun, uh, kepada, Cikgu, kepada Cikgu, silakan. Okay, terima kasih Tuan Haji Yazid atas perkongsian nasihat beliau sebentar tadi yang macam mana pun yang penting sikap kita ya untuk merubah diri orang lain tak mampu mengubah diri kita melainkan diri kita sendiri saja yang mampu mengubah diri kita. So betulkan sikap kita daripada awal ya. Murid sekalian. Kepada okay, hadirin sekalian sebelum berakhirnya program, saya buka kepada sesi soal jawab. Ada apa-apa soalan yang boleh diutarakan kepada ahli panel kita. boleh tulis di dalam ruangan komen kalau ada yang nak bertanya sebagainya. Ada? Oh, tak ada pula. Kita bagi peluang eh. Kau ada ataupun guru-guru, ibu bapa, AJK, IBG yang ada kemuskilan, soalan nak bertanyakan berkaitan dengan bidang kerjaya. Ah, tadi Jadi, saya, saya nak cakap murid moderator kita. Tadi saya tengok dia ada soalan ni. Macam mana kalau bangunan hmm. runtuh? Apa tadi saya puasan ni? Rumah runtuh adi. ada. Saya ada ha. perasan ni. Kan? Ada tadi masa saya tu saya okay. balik. Ada, ha. saya lupa siapa yang tanya. Kalau bangunan oh. runtuh. Okey. Sebenarnya Betul. kalau Okey, saya ini lebih kurang eh. Ha, Kalau bangunan runtuh, uh, kita akan adakan satu siasatan lah dia panggil. Maknanya selalunya pihak contoh uh, bangunan runtuh. Siapa pemilik bangunan tu? Kalau sekolah contoh eh, saya tak okay, sekolah runtuh. Biasanya yang akan datang adalah JKR bahagian bangunan uh, unit pendidikan. Dia ada untuk khusus ni. Dia akan dia juga, dia, dia, link dengan unit forensik bangunan. Biasanya lah JKR lah sebab bangunan dia kena faham bangunan kerajaan ni di bawah selia FOD lah Dia akan datang, dia tengok uh, bangunan runtuh. Dia akan tengok pertama uh, dia akan tengok lukisan saya. Ah tu pun dia tengok lukisan. Dia panggil uh, engineering detail drawing. Dia tengok. Lepas tu dia tengok juga dengan aspect drawing. Lepas tu ada akan buat aspect drawing. Okay. Yeah. Dia akan buat dan dia akan tengok adakah uh, kontraktor ni mengikut menepati lukisan yang saya keluarkan jurutera ni. Biasanya kalau engineer saya sendiri dah ni dia ada safety factor. Maknanya kalau load contoh macam uh, sekolah dalam uh, 3 ni uh, 3 kN per meter square. Jadi ada kiraan dia lah. So saya akan a uh, jadi kaliun lebih maknanya dalam uh, 1 meter persegi tu kita berdiri tu dia boleh menampung dalam uh, 30 kilo lebih kurang. Berat tak berat lebih kurang lah 30 kilo sampai hmm. gitulah. Ah okey. So uh, lepas tu dia akan buat tanah tanah kiraan semua. Adakah a uh, maka tu, tu mengikut garis panduan tetapkan. Okey, andai kata biasanya yang berlaku bila kontraktor ni tidak mengikut lukisan. Ah tu bahaya. Ah tu teruntuhan keruntuhanlah. No. Okey, dan juga uh, pihak JK dia akan dia akan ujian macam-macam dia akan buat macam hammer. Ujian hammer, sound hammer tu Okay, kita tentukan kekuatan uh, Semua macam mana kita akan buat. Lepas tu dia akan buat satu laporan. Kita apa puncanya bangunan runtuh. Kalau anda kata punca daripada saya. Contoh tadi. Ah. Ah, tadi saya nak jawab Sebab uh, saya tadi saya cakap uh, kami ni. Ingenia ni. Dalam uh, di bawah akta juta tahun 1967. Eh, saya lesen saya kena digantung. <laughs> lesen saya tu ayah tu kena tarik. Digantung sementara ditarik seumur hidup. Itu So that's why bila saya walaupun saya dah banyak kali uh, design bangunan, pola, masjid dan macam-macam, saya design pun tetap buku rujukan di sebelah saya belah kanan. Saya dah boleh saya design contoh hari ini saya nak design kelang katakan. Saya so, tetap ada buku yang saya nak rujukan sebelah kanan saya. Takut saya terlalu pandang. Sebab kita ni manusia ni bukan semua kita ingat. Don, ada yang kita lupa sebab so pandang itu membahayakan. Sebab beri risiko pada saya. Lepas hmm. tu tu anda dah ditekankan kena buat persediaan awal sebenarnya. Ha, itu sebenarnya persediaan awal paling penting kali. maknanya kalau saya dapat drawing arkitek, dari awal saya, saya, saya akan study drawing arkitek. Mana tudukan bilik, mana tudukan tangga, tinggi bangunan tu apa. Okay, saya tentukan, okay, test beam ni, ini drop macam mana, baru dah saya design saya punya part, maksudnya software. Itu sebenarnya. Ha, itu benda perkara yang perlu saya buat ni, perkara-perkara yang, ha, yang, saya buat ni, untuk mengelakkan belakang tu dia, mencana tu, bangunan runtuh. Sebab tu saya kata awal-awal tadi, Oh, bangunan cantik. Contoh KCC contoh eh. Wah, bangunan cantik. Siapa arkitek dia? Betul tak? Eh? <laughs> Tapi kalau bangunan runtuh, siapa engineer dia? Ha, tak, tak ada kami ni macam saya ni. Dia tanya. Ha, itu risiko dia. Tapi hmm. saya seronok lah. Sebenarnya saya seronok. Sebab kurangnya saya boleh berfikir, main dengan data kan. Sama tadi macam-macam, saya rangka kerja. Kata orang tu bila fikir ni, oh, otak lambat nyanyuk sebenarnya. Kan banyak berfikir. Tapi so, Tuan Haji, Tuan Haji eh. Ya, Tuan Haji, eh? Haji ni banyak fikir, banyak ingat. Memang handsome. Kalau bandingkan tu, orang tak percaya macam Haji ni umur 60 ke. Tak ada, 50 tak. Mungkin dalam 45, 46 tu. Segak lagi orangnya ni. Ya, eh, Tuan Haji? Ah, ha, ni kena belanja makan ni, ya. kena belanja makan ni. Ya. Ah, ha. ha, kena dekat mana? Padang Kota, Padang Kota. Padang ha, Kota. Ah, boleh. Kendal. Ah, hmm. rojak rojak apa sembuh? Kalau nak bayar kalau bila nak bayar tu sembuh lah. sembuh <laughs> <laughs> Saya pun ada <nak> terkena ni. <laughs> oh, sedap tu. <laughs> memang sedap, memang sedap. Ha. Sedap. sedap. Okey, Tuan, Tuan Haji, itu. apa nak tambah lagi ah, Kita Haji. ada satu soalan eh. Ya. Kita ada Ya, kita tak saya yang tu dah betul lah. Ha. Okey. Ah, uh, kita ada satu soalan daripada adik uh, adik saya Aman Nabil ya. Dia kata macam mana nak mengatasi ketakutan dalam diri kita? oke okay? uh, ketakutan ni semua orang ada takut ya ada satu saja yang kita kena takut yang perlu ada pada diri kita kita kena takut pada Allah kita kena takut pada Tuhan itu bagi saya itu saja ya ketakutan ni pada pada, pada diri masing-masing tapi kalau orang cakap macam mana nak mengatasi ketakutan jangan fikir pasal bagi saya jangan fikir pasal ketakutan apa dalam kerjaya saya dalam hidup saya saya tak fikir apa yang saya takut saya fikir apa my strength i, I, I always think about my strength i always focus about my strength saya selalu fokus dengan kebolehan saya. Apa yang saya berani? Apa yang saya boleh buat? Ya. Uh, pada anak-anak uh, buah saya di tempat kerja pun saya cakap uh, saya uh, masa saya menguruskan dia orang, uh, saya tak akan tengok pada kelemahan mereka. Saya akan bina dia orang punya kerjaya, dia punya development plan semua itu atas dasar strength dia orang. Saya akan fokus pada strength dia orang, kekuatan dia orang, bukan kelemahan, ya. Ha, itu uh, kalau macam, macam soalan adik Amal tadi macam mana kita nak mengatasi ketakutan jangan fikir pasal takut kita fikir apa yang kita boleh buat ya uh, kalau nak takut pun takut pada Allah saja ya itu saya saya punya nasihat untuk mengatasi ketakutan ini berkaitan dengan soalan yang, yang satu lagi yang ditanya oleh uh, adik hayati rasa dia kata Encik yazid pernah bawa kapal terbang tak pernah nak jatuh tak kata setiap, setiap kali saya uh, kata pernah bawa kapal terbang dan pernah tak kapal terbang nak jatuh macam macam saya cakap berkaitan dengan soal ini, saya tak pernah fikir pasal uh, tu. Saya tak fikir pasal negatif. Jarang saya fikir pasal negatif. Ya. Bila naik kapal terbang, saya tak fikir kapal terbang itu akan jatuh. <laughs> ya. Yeah? Uh, saya fikir, ke? okay, kapal terbang ini akan bawa saya ke destinasi. Jawab soalan yang kata, pernah tak saya bawa kapal terbang? Saya tak pernah bawa kapal terbang. Saya adalah orang HR. Tapi saya pernah bawa uh, flight simulator dan masa saya buat flight simulator tu saya tahu saya tak layak jadi pilot sebab masa buat uh, flight simulator tu the tester berzo so saya kata bawa kapal terbang ke Don Airport Bangkok ya yeah? lepas saya bawa uh, bawa beberapa lama tengok-tengok yeah. saya landing dekat uh, uh, Charles de Gaulle uh, uh, itu airport dekat Paris so saya punya bearing, lah, bearing sikit lah. so dia suruh landing kat Bangkok saya landing kat Paris So masa tu saya tahu saya tak boleh bawa kapter terbang. <laughs> ya. Yeah? So macam uh, uh, atas soalan uh, saya Amar tadi ya. Yeah? Uh, um, jangan jangan takut, jangan fikir pasal ketakutan. Satu salah uh, kalau nak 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 deal dengan ketakutan saya nak beritahu, saya dulu takut naik motor. Saya takut naik motor. So apa saya buat? Saya beli Harley Davidson. <laughs> ha? saya, saya takut naik motor, apa saya buat? Saya beli Harley Davidson. <laughs> so, saya paksa diri saya naik motor juga. Dah, dah, dah ada Harley Davidson, the ultimate motorcycle. So, saya bawa Harley Davidson sampai sekarang. So, perasaan takut tu tak ada sebab saya tak fikir pasal takut. Saya fikir pasal enjoyment, pasal kelebihan naik motor Harley Davidson. Okay? So, saya harap saya dapat jawab soalan uh, saya amat tadi. Satu, fikir kepada kekuatan, ya kebolehan, your strength not about your weaknesses focus on your strength. Second, kalau betul-betul you nak deal dengan your punya ketakutan, face it. Ya, yeah? macam saya cakap, saya takut naik motor, saya beli Harley Davidson. Ha? Huh? Insya-Allah. Okey? Terima kasih. Okey dah menjawab ya persoalan-persoalan yang telah diberikan oleh murid tu. Jika ada yang masih nak bertanya lagi, boleh tinggalkan di ruang komen. Baik, uh, rasanya dah tak ada lah ya. Okey, majlis merakamkan setinggi-tinggi padahal perhargaan kepada uh, IR Zulkanain bin Osman dan Tuan Haji Yazid bin Misnan atas kesudian berkongsi ilmu kepada kita semua. Majlis juga mengucapkan ribuan terima kasih kepada Barisan Petakbi, AJK PIBG, ibu bapa atau penjaga, guru-guru dan murid-murid atas penyempuran program ini. Semoga program ini dapat memberi kepada pelajar-pelajar Tanamkan impian dan cita-cita Mintalah restu ibu bapa InsyaAllah pelajar akan berjaya Menjadi orang yang hebat Carilah mentor dan idola hebat yang boleh Jadikan inspirasi untuk kita berjaya Saya mewakili pihak AJK pelaksana program memohon maaf Jika terdapat sebarang kekurangan Dan kesilapan sepanjang mengendalikan majlis ini okay, Seterusnya kita akan Memaparkan senarai Pemenang kuis uh, Boleh Paparkan host boleh paparkan okey okey berikut ialah senarai pemenang kuis pemenang kuis bicara inspirasi kejayaan bersama ibu bapa Aisyah Nurin Syaura Irina Shahira Ani Yusof Muhammad Aiman Hakim Syed Aman Nabil dan Izan Abdul Razak okey tahniah saya mewakili pihak sekolah mengucapkan tahniah kepada pelajar yang berjaya menjawab kuis dengan betul dan tepat boleh berhubung dengan guru bimbingan dan kaunseling untuk urusan hadiah ya ha. boleh berhubung dengan Cikgu Juliana ada nombor telefon eh cik, oh nombor Cikgu Nuraini bawah tu okey ada nampak kan nombor telefon Cikgu Nuraini di bawah tu 0133657598 ya pemenang kuis boleh hubungi guru kaunseling 0133657598 Cikgu Nuraini aa uh, untuk urusan tuntutan hadiah kuis aa uh, bicara inspirasi kita pada hari ini. Okey, saya ingatkan sekali lagi kepada murid-murid semua, kepada penonton, jangan lupa isi link kehadiran yang dikongsikan di dalam ruangan komen, di dalam ruangan chat, pastikan jangan lupa isi. Kehadiran akan diambil ya pada hari ini kepada siapa yang join program kita pada hari ini. Baik, okay, okey baik. Bantu-bantu yang dikasih sekalian sebagai penutup tirai, marilah kita saksikan tayangan video Minggu Pendidikan dan Kerjaya 2021 SMK Putra Perdana. Sekian daripada saya, Cikgu Yunus. Wabilahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay.